bilangan A yang diperoleh murid dalam ujian penilaian sekolah rendah UPSR bukan penentu kecemerlangan mereka. Sebaliknya, kejayaan turut diukur melalui beberapa aspek lain. Pelaporan pentaksiran sekolah rendah PPSR yang diperkenal Kementerian Pendidikan disambut baik guru, ibu bapa serta murid. Guru Besar Sekolah Kebangsaan UDA 2 Johor Bahru, Zulkifli Ahmad berkata, melalui PPSR, murid perlu berpeluang menonjolkan kebolehan serta bakat mereka dan tidak tertumpu kepada akademik sahaja. Saya yakin dan percaya semua murid boleh berkembang. Dan kita gunakan pusat ini untuk membantu mereka di sekolah menengah. Sementara itu, ibu bapa turut menyambut baik keputusan Kementerian Pendidikan untuk menilai murid melalui PPSR. Tak perlu satu majlis yang besar-besaran, cukup macam inilah kan. So, tak adalah pelajar yang kurang mendapat pusat cemerlang tu berasa very demotivated because UPSR ni is a first level. Okay, so it's like an exposure kepada diorang lah. Ada long journey lagi kan. Patutnya benda ni dah buat lama dulu dah. Maknanya kita bagi peluang pada semua anak-anak. Ini sebenarnya awal sangat untuk diorang apa ni, yelah kita pressure diorang. Gembira nak mengasih pada ibu bapa sebab hantar saya ke sekolah. Mak, guru-guru sebab ajar saya. Latihan ni diadakan pada hujung minggu. Petang pun ada tapi malam tu buat revision lah. Belajar lagi banyak. Belajar saja kumpulan banyak, tambah pengetahuan, belajar sesungguh. Walaupun saya tak dapat straight A, tapi nanti saya usaha lagi. Seramai 170 murid sekolah berkenaan mengambil UPSR tahun ini.